Oh, cavity, apa garis panduan dia? Nama saya Jiang Yongzi, 21 tahun, daripada Fakulti Yolo. Nama saya Muhammad Soki, saya umur 21, ambil course engineering. Nama saya Imir Hadi bin Ismail, saya umur 21, daripada Fakulti Undang-Undang. Nama saya Ahmad Nabi Muglis, Fakulti Farmasi. Umur saya currently 21 tahun lah. Agak tidak bersetuju. Oh, KVT, apa garis panduan dia? Pada mulanya, saya macam terkejut lah. Konsep ni normally orang akan... Yelah, orang akan kena vibing. Kalau tak, nanti... Kalau tak vibing, nanti kena macam... Kena ikut the vibe. Jadi kalau kita macam just duduk, tak boleh berdiri lah, apalah. So, itu akan yelah, tak best lah orang kata. Sejujurnya, sebagai orang yang tak terlalu pergi konsert kan, tapi pernah pergi sekali lah. Rasa macam awal pergi tu, macam garis panduan tak adalah ketat sangat. So, boleh campur, boleh gerak sana, gerak sini. Tapi kalau tiba-tiba konsert tu dah duduk, dia rasa macam tak boleh nak vibe, tak boleh nak gerak sekali sana, sekali sini semua. Dia tak rasa macam konsert, dia lebih rasa macam mendengar. Actually, I'm a bit relief lah sebab di sebalik keseronokan, kita perlu ada satu disiplin. Kita nak seronok, seronok lah juga. Tapi siapa diri kita tu jangan lupa. Dia tidak boleh dikatakan benda yang konservatif, tapi dia tentu akan mencerdaskan kebebasan mahasiswa dan mahasiswi di Universiti Maya ataupun di universiti-universiti yang lain. Memang konservatif lah. Itu je lah. Ya. Konservatif jugalah. Yes, I hope so lah. Generasi sekarang semakin lemah in term of disiplin, jati diri dan juga mental lah. I hope by having the new SOP ni, the students can actually learn about a proper way of having fun semua tu lah. Masih ada lagi perbezaannya kerana tidak dilihat at least Menteri Pengajian Tinggi kita Dato' Seri Karim Nordin, dia masih bercuba untuk menjelaskan perkara ini. Dua-dua sama je. Dia tak ada beza pun. Yang bezanya ialah dua-dua nak pegang kuasa masing-masing sebenarnya. It's quite the same. Yang berbeza adalah pada cara pendekatan kot. Masalahnya bukan datang sebab konsert tu. Masalahnya orang yang duduk kat konsert tu. Dia kalau orang yang duduk dekat konsert tu perangainya macam tu, kita nak buat macam mana? Kita buat ketat-ketat pun macam mana pun nanti sama je. Senang kata sebab orang, bukan sebab kerjaan lah.